Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, kita sambung lagi dengan video seterusnya untuk example seterusnya. Hari kita masih lagi teruskan dengan tajuk Inverse Laplace Transform. Okay, and for this inverse Laplace transform, at this video I'll show you how to use the second method, which is Laplace, partial fraction method. Okay, at last video we already looked at the first example, which is at the first example it shows the linear function. Okay, and for this example 2, we still want to determine the inverse Laplace transform using partial fraction, di mana for this example kita akan tengok repeated linear function lah. Okay, so the question is Fs. Macam biasalah, if the question about inverse Laplace transform, so it must be in Fs form. So when the question in Fs form, therefore we want to find the Ft. So the question here is s squared minus 5s plus 7 divided by s plus 2 to the power of 3. So this repeated linear function, kita tengok dia repeat sebanyak 3 kali lah. Okay, solution. So when we want to solve this equation, first of all we must look at the denominator. Okay, so at the denominator here, actually this is the form of factorize, di mana dia sebenarnya macam inilah, s tambah 3 kuasa s tambah s plus 2 to the power of 3. Actually it is s plus 3 times, sorry guys, s plus 2 times s plus 2 times s plus 2. Actually this is the form of s plus 2 to the power of 3 lah. Okay, so if we look at this form, actually this is a linear function lah. So bila kita dapat dalam bentuk linear function, kita cuma perlu divide ikut berapa factorize dia, berapa kali pemfaktoran dia. Macam ni ada 3 kali, so therefore actually kita boleh teruskan dengan untuk solution first step adalah kita divide by 3 lah. Actually we have a over s plus 2 plus b over s plus 2 to the power of 2 and c equals to s plus 2 to the power of 3. So kita akan divide into this form lah, a, b and c. Since there is 3 repeated linear function, so kita akan divide kepada 3 bahagian, iaitu a, b dan juga c. Okay, so at here, bila kita dah buat yang ini, second step is kita kena samakan denominator for each a, b and c. So untuk yang ini kita mesti dapat pembawah dia adalah s tambah 2 to the power of 3. So for the first one, a. So untuk a ni, s tambah 2 adalah kuasa 1. Actually kat sini dia ada kuasa 1 lah. So kita kena darab lagi dengan s tambah 2 yang berkuasa 2. Therefore atas pun kita akan s plus 2 to the power of 2. So for b, dia dah ada s tambah 2 kuasa 2, di mana dia perlu darab sekali saja lagi, iaitu s plus 2 yang kuasa 1 lah. Dan c, dia dah ada s tambah 2 kuasa 3, therefore c tak perlu ada darab apa-apa lagi lah. Okay, so yang tu boleh nampak ya. So sampai di sini, okay.
So kita bila pembawah semua dah sama, jadi pembawah ni kita tak perlu tulis lah sebab kita nak comparing ya, comparing. So before not comparing yet. Sebelum kita nak comparing, kita akan expanding lah. Expanding yang bahagian ini. Kita akan expand bahagian ini. So sebenarnya ada banyak cara partial fraction ni, tapi saya tunjukkan cara yang ini. Jadi saya harap semua orang boleh follow cara ini sebab ini adalah cara yang termudah lah. Bagi saya cara yang mudah untuk difahami dan kita perlu buat orang kata slow lah. Jadi s squared plus 5s plus 7. So at here we will expand this function. So untuk yang ini, bila kita expand s plus 2 to the power of 2, dia akan jadi s squared plus 2s plus 4, right? Okay, not 2 but 4. So saya harap semua orang boleh expand lah yang ni. Untuk expanding kuasa 2 tu. So ini dia akan jadi bs plus 2b. And then plus c. So kita tulis semula, kita tengok s squared minus 5s plus 7. Okay, kita pecahkan pula. Bila ni kita akan kembangkan lagi. As kuasa 2 tambah 4as tambah 4a. Okay, tambah bs tambah 2b. Tak kisahlah 2 ke b kat depan boleh, 2 boleh. Macam ni s kat depan boleh, b pun boleh kat depan. Tapi kita biasakan s tu berada di belakang lah. Untuk yang ada s. Yang tak ada s, dia tak ada masalah. And then bila kita dah expand, kita akan comparing. So sebelum nak comparing, jangan lupa susun dulu yang mana s kuasa 2 kita kumpul setempat. So ini as kuasa 2, ada lagi yang kuasa 2 tak ada. So kita kumpulkan pula dengan s. Selepas s squared, kita kumpulkan apa saja s. Jadi 4a 4a s, sorry, 4a s tambah bs, ini setempat. Kemudian tambah 4a tambah 2b tambah c. So kita tulis semula yang ini. So dekat sini sebenarnya kenapa kita perlu susun semula, supaya kita nampak siapa yang ada s kuasa 2 dia adalah satu kumpulan, siapa yang hanya ada s dia adalah satu kumpulan, siapa yang tiada s ataupun s kuasa 2 dia adalah satu kumpulan. Selepas tu baru kita akan comparing comparing the coefficient with coefficient. So untuk s kuasa 2 ni kat sini coefficient dia adalah, untuk s kuasa 2 coefficient dia adalah 1. Therefore a sama dengan 1. Okay, dah dapat. Untuk s, coefficient dia adalah negatif 5. Oleh itu, apa saja dengan s? 4a tambah b equals to negative 5. Since we already know the a equals to 1, then we substitute the value of a into our 4a plus b equals to negative 5. Therefore, we write the answer like this. Okay. So our b is, so negative 5, negative 5 minus 4 equals to negative 9. So b equals to negative 9. So kita dah siap lah untuk a and b. So last kali comparing the coefficient of constant lah. Constant. Ni kita namakan constant. Iaitu 7. 4a tambah 2b tambah c.
4A tambah 2B tambah C equals to 7, right? So 4 kali 1, kenapa 1? Sebab A tadi dah dapat 1, dan plus 2BB equals to negative 9, and then plus C equals to 7. So kita akan 4 tolak 18 tambah C equals to 7. Okay, boleh nampak ni? Boleh nampak. So ni negatif 14 lah, plus C equals to 7. So therefore C adalah 7 plus 14 equals to 21. So kat sini kita dah dapat 3 nilai, iaitu A sama dengan 1, B sama dengan negatif 9, C sama dengan 21. Since we have these three value of A, B, C, kita akan rewrite back our equation. So our Fs equals to A is 1 over S plus 2 minus 9 over S plus 2 to the power of 2 plus C equals to 21 over S plus 2 to the power of 3. Okay, since we have this 3, what should we do next is we must inverse our Fs. Inverse our Fs, we will get Ft. Therefore, we will inverse all these 1 over S plus 2 minus 9 over S plus 2 to the power of 2, and then our 21 over S plus 2 to the power of 3. So kita akan inversekan ketiga-tiga ini. So S plus 2 kita tahulah dia punya, kita add here, we must refer to table. Okay. Okay, untuk S 1 over S plus 2, kita boleh tu dapat E negatif 2T lah. Okay, tetapi bila S plus 2 to the power of 2, if we refer to our table at page 118, okay, kita tengok table di muka surat 118. Bila yang S tambah 2 tu kuasa 2, kita kena rujuk di table ke-5, di table nombor 5, di mana dia akan tolak 9 kalikan dengan 1 over 9 kalikan, okay, 1 over S plus 2 adalah, kalau kita rujuk pada table kita, dia akan jadi T, dia akan jadi T E negatif 2T. Tambah, okey, untuk yang ini pula 21 di luar. Okey, 21 tu di luar. Okey, so dia akan darabkan. So S plus 2 to the power of 3, dia adalah sebenarnya T kuasa 3. T kuasa 3 E kuasa negatif 2T. Macam tu. Okay. Kalau kita rujuk kepada table di nombor 5. Okay, boleh faham yang macam mana kita boleh dapat tu.
Okay, kalau kita boleh lihat di sini. Okay. Maka siaplah untuk yang ini soalan kita dalam bentuk FT. So ini adalah FT yang kita dapat tu. Okay. So daripada soalan FS, bila kita inversekan dia, kita akan dapat FT. So this is our FT. This is our FT. So habislah untuk example yang kedua, di mana soalan adalah melibatkan repeated linear function, ya. So ini adalah example inverse Laplace transform using partial fraction, di mana ini adalah example menunjukkan repeated linear function pada denominator. Okay. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya untuk example seterusnya. Sekian, terima kasih.